Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Selamat bertemu dalam pengajian kita pada pagi ini. Sebagai menyambung perbincangan ilmu tauhid kita, hari ini sampai kita membincangkan kepercayaan kepada malaikat, yaitu 9 baris dari atas muka surat 3. Maaf, 9 baris dari bawah muka surat 3. Dan wajib kita percaya akan segala malaikat dijadikan daripada nur, amat banyak, tiada mengetahui akan dia melainkan Allah. Satu daripada perkara yang wajib kita imani ialah beriman dengan adanya malaikat yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada cahaya, yaitu sejenis makhluk yang dijadikan daripada cahaya, makhluk yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, merupakan hamba-hamba Allah yang mulia. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, ibadun mukramun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka itu hamba-hamba yang termulia, tidak pernah menderhaka terhadap apa yang telah disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, dan mereka tetap akan membuat apa yang diperintahkan. Nah, itulah makhluk yang dinamakan malaikat. Makhluk yang mukallaf ada 3, yaitu manusia, malaikat dan jin. Ini manusia yang mukallaf, yakni yang dipertanggungjawabkan dengan suruh dan perintah, dan yang dikira mempunyai akal fikiran. Amma makhluk-makhluk yang lain itu juga ada menerima perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, tetapi mereka itu tidak bersangkut paut dengan dosa atau pahala. Tetapi 3 makhluk ini dimukallafkan ataupun dipertanggungjawabkan, dan ada soal dosa dan pahala. Amma malaikat memang unsurnya unsur baik, yang memang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, tak boleh menderhaka kepada Allah. Tidak ada sifat untuk menderhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, tak ada pada malaikat. Keinginan untuk menderhaka itu tak ada. Jadi mereka itu baik-baik belaka. Amma jin pula unsurnya berasal dari api. Sifat untuk menentang itu lebih banyak daripada sifat untuk taat. Lebih berat kepada unsur penentangan. Amma manusia ni separuh-separuh. Boleh taat dan boleh juga derhaka. Unsur derhaka dan taat itu sama berat pada manusia. Ini yang dijadikan daripada tanah. Ya, jadi 3 makhluk ni. 1 daripada tanah, 1 daripada api, dan 1 lagi daripada cahaya. Ini yang kita nak bincangkan hari ini. Yang daripada cahaya, yang dinamakan malaikat. Malaikat itu kata-kata banyak daripada perkataan malak. Dalam bahasa Arab, kalau 1 malaikat disebut malak, kalau 2 malaikat disebut malakan, kalau ramai disebut malaikat. Jadi kita wajib percaya dengan adanya malaikat, kerana sudah dikhabarkan kepada kita oleh para nabi dan rasul, kepada semua umat manusia telah dikhabarkan oleh nabi dan rasul dengan adanya malaikat. Dan malaikat ni hidupnya di alam yang tinggi. Mereka itu tidak makan, tidak minum, tidak tidur, bukan laki-laki, bukan perempuan, makhluk yang tidak berjenis. Dan tidak pula berketurunan, yakni tidak pula 1 orang malaikat itu menurunkan anak, cucu dan sebagainya, tidak. Mana yang tak dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, jadilah dia daripada cahaya. Jadi terus
Tiap-tiap diri mereka itu jadi begitu, bukan daripada malaikat yang lain. Tidak berketurunan lah. Bukan seperti manusia dan jin. Manusia berketurunan, asal satu iaitu Adam dijadikan perempuannya Hawa. Kemudian turun-temurunlah manusia itu membiak daripada asal yang satu. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, Huwallazi khalaqakum min nafsin wahidah. Dialah yang menjadikan kamu dari diri yang satu yaitu Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, dan dijadikan daripada diri yang satu itu pasangannya, istrinya Hawa. Wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Dan dibiakkan pula dari kedua orang ini tadi banyak manusia, laki-laki dan perempuan. Begitu cara kejadian manusia. Dan begitu jugalah kejadian jin. Sebab sudah sabit jin ini ada laki-laki, ada perempuan, ada jantan, ada betina jin. Sebab ada ditafsirkan bila Nabi SAW mengajar kita nak masuk tandas tu, kita baca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, aku berlindung dengan kau daripada khubus dan khaba'ith. Khubus tu jamak khabith, khaba'ith jamak khabithah. Jadi khabith dan khabithah ni yang tak baik, jantan dan betina. Jadi ditafsirkan jin-jin jantan dan jin-jin betina. Khubuthi wal khaba'ith, yang mengganggu gitu. Jadi itulah malaikatnya, tidak menderhaka kepada Allah, tidak makan, tidak minum, tidak tidur. Bukan laki-laki, bukan perempuan. Makan dan minum mereka ialah tasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mana-mana malaikat yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bertasbih. Misalnya Allah Ta'ala jadikan satu malaikat membaca Subhanallah. Dia akan terus membaca Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah sampai Tuhan kata berhenti. Kalau tak berhenti sampai hari kiamatlah dia Subhanallah. Kalau yang dijadikan bertakbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, akan terus takbir sampai hari kiamat. Sampai Tuhan kata berhenti. Kalau dijadikan rukuk, akan rukuk terus. Kalau dijadikan sujud, akan sujud terus. Kalau dijadikan i'tidal, akan i'tidal terus. Dan begitulah seterusnya. Contohnya macamlah Allah Ta'ala jadikan matahari dan bulan terus terbit di saat-saat yang disuruh oleh Allah Ta'ala. Di saat-saat yang ditetapkan, tidak akan bergerak ataupun tidak akan menentang ini makhluk. Tetap akan ikut perintah Allah Ta'ala sampai hari kiamat. Kita nampak bulan, matahari, bintang, cakrawala, bumi dan sebagainya. Mana yang sudah ditugaskan dengan satu-satu tugas akan terus bertugas sampai Allah Ta'ala menghendaki tugas itu diberhentikan. Begitulah malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berbagai-bagai tugas itu akan terus menjalankan tugas sampai masa izin Tuhan berhenti. Ama manusia dan jin ini tidak disuruh bertugas, tak buat. Tak disuruh buat. Ini sifat makhluk yang dua ini tadi. Ya. Jadi itulah malaikat. Ini semuanya terlindung dari kita. Dan kita tidak nampak malaikat. Kalau malaikat itu tidak menyerupa. Dan menurut apa yang diterangkan dalam Al-Quran, malaikat itu bersayap, berkepak. Sebab Allah Ta'ala kata uli ajnihatin masna wa thulatha ruba', yang mempunyai sayap. Ada yang sayapnya dua-dua, 4 sayap. Ada yang sayapnya 3-3, 6 sayap. 3 sebelah, dan ada yang 4-4 ruba'. Dan malaikat ini makhluk besar. Makhluk besar. Dalilnya malaikat ini makhluk besar. Yang kita ni kecil. Kalau ikut Nabi Adam dulu, besarlah. Ya. Tapi malaikat lebih besar dari itu. Sebab Nabi Muhammad SAW pernah menceritakan 2 peristiwa di mana Nabi SAW melihat malaikat Jibril dengan bentuk yang besar sekali. Kerana malaikat Jibril ni kerap kali berjumpa Rasulullah SAW kerana membawa wahyu. Tapi biasanya malaikat Jibril ni berjumpa dengan Rasulullah dengan bentuk yang kecil, yang biasa saja. Tapi bentuk asal. Dan biasa juga
malaikat itu menyerupa dengan rupa manusia. Jumpa Nabi SAW membawa wahyu. Ini sudah sabit cerita ni. Seperti cerita hadis iman, Islam dan ihsan. Itu yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar. Bagaimana malaikat Jibril datang menyerupa seorang yang mereka tak kenal. Tak pernah tengok rupanya. Dan kerap kali juga malaikat Jibril datang menjumpa Rasulullah dengan rupa yang dikenali orang, tapi orang fikirkan orang itulah rupanya malaikat Jibril. Malaikat Jibril pernah meminjam muka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Datang menyerupa rupa Abu Bakar. Sahabat fikirkan Abu Bakar, rupanya bukan Abu Bakar, malaikat Jibril. Dan malaikat Jibril juga pernah menyerupa dengan rupa seorang sahabat Nabi yang bernama Dihyah. Dihyah ni raut mukanya macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mirip-mirip Rasulullah. Potongan mukanya mirip-mirip Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril pernah pakai wajah itu untuk jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang fikirkan yang datang tu Dihyah, tapi yang datang tu malaikat Jibril alaihi salam. Itu Dihyah al-Kalbi. Ya. Dan kebanyakannya malaikat Jibril datang menjumpa Nabi dengan rupa malaikat biasa. Cuma 2 kali Nabi lihat malaikat Jibril dalam keadaan bentuk yang besar kan. Kali pertama bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak menerima wahyu yang kedua. Sebab bila Rasulullah terima wahyu yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, sampai alamal insana ma lam ya'lam. Kemudian wahyu itu berhenti agak lama. Tak turun. Malaikat Jibril pun tak datang lagi. Sehingga Rasulullah SAW ingin benar nak bertemu Rasulullah nak bertemu malaikat Jibril alaihissalam. Rindu. Jadi satu hari Rasulullah keluar dari rumah nak pergi Gua Hira. Tiba-tiba Rasulullah ternampak malaikat Jibril terapung-rapung antara langit dan bumi dekat satu kawasan jihad namanya. Terapung-rapung antara langit dan bumi dan duduk atas sebuah kursi. Begitu besar sekali terapung-rapung antara langit dan bumi. Dan Rasulullah SAW lari balik ke rumah dan minta diselimutkan. Terperanjat melihat malaikat Jibril. Begitu besar. Bila Nabi balik ke rumah berselimut, malaikat Jibril pun datang ke rumah. Ya ayyuhal muddathir, qum fa'andir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Bawa wahyu yang kedua. Ya ayyuhal muddathir, hei orang yang berselimut, qum fa'andir, bangunlah dan beri ingat. Wa rabbaka fakabbir, dan Tuhan hendaklah kamu besarkan. Itu turun surah Ya ayyuhal muddathir. Masa Nabi SAW balik daripada lari balik bila dah tengok malaikat tu begitu besar sekali. Itu satu. Yang kedua, Nabi lihat malaikat Jibril dengan bentuknya yang paling besar bila malam Isra' dan Mi'raj. Pada mulanya malaikat Jibril ini mengiringi Rasulullah SAW. Jibril, Mikail dan seorang malaikat lagi mengiringi Nabi dalam Isra', malam Isra' dan Mi'raj. Tapi bila Nabi naik langit pertama, kedua, ketiga, keempat sampai ke Sidratul Muntaha, sampai di satu kawasan Nabi disuruh naik lagi, malaikat Jibril tidak ada kebenaran naik. Jadi bila Nabi nak naik, ajak malaikat Jibril naik. Malaikat Jibril kata tidak, saya tidak ada kebenaran, saya cuma sampai sini, Tuhan saja yang naik. Sebab itu satu derajat lagi lebihnya Nabi Muhammad daripada malaikat. Nabi Muhammad semulia-mulia makhluk, lebih mulia dari malaikat, hatta malaikat Jibril sekalipun. Itu pilihan Allah Ta'ala. Kerana dalam malam Mi'raj itu Nabi naik ke tempat yang malaikat sendiri tak dapat izin naik. Jadi bila Nabi naik ke atas, Nabi tengok ke bawah, nampak malaikat Jibril dengan 600 sayapnya. 600 sayap. Itu yang ditafsirkan oleh firman Allah Subhanahu wa taala, ditafsirkannya oleh ulama keterangan ayat ni, "Tsumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna." Tsumma dana, kemudian Nabi dekat, yakni dekat ke hadrat Allah Taala. Fatadalla, dan terapung-rapung atau bergantunglah siapa? Malaikat Jibril di bawah. Fakana qaba qausaini aw adna, maka dekat benar seperti antara dua busar panah.
Yang ini malaikat Jibril dengan Nabi dekat keadaannya, tapi malaikat Jibril itu besar itu keadaan. Itu 2 kali yang Nabi lihat, itu Nabi ceritakan 600 sayap kata Nabi SAW, malaikat Jibril. Inilah makhluk malaikat, ya, yang kita manusia biasa tak boleh nampak dengan mata kasar kita, dengan mata kepala kita tak boleh nampak. Tapi kalau malaikat itu menyerupa, kita boleh nampak. Dan malaikat ini biasa menyerupa, tapi kebanyakan ulama mengatakan malaikat hanya menyerupa dengan rupa-rupa yang baik, rupa-rupa yang menggembirakan kita, yang menyenangkan kita. Tidak ada dalam riwayat manusia yang dapat melihat malaikat, kecuali dalam satu riwayat. Ada pernah diriwayatkan Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Sayyidina Abdullah bin Abbas dari kecilnya duduk di rumah Nabi SAW. Ini orang yang Nabi dah doakan. Nabi pegang dadanya. Ini masa dia sudah dewasa. Nabi pegang dadanya. Nabi kata, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Ya Allah, fahamkanlah dia perkara agama dan ajarkanlah dia tafsir Al-Quran. Ta'wil, tafsir Al-Quran maksud. Itu Sayyidina Abdullah bin Abbas. Ini Sayyidina Abdullah bin Abbas lagi kecil dekat rumah Nabi SAW, kerana isteri Nabi itu, beliau itu dengan Nabi sepupu. Abdullah bin Abbas bapak saudara Nabi SAW. Tapi dari kecil di rumah Nabi, kerana mak saudara dia isteri Nabi SAW. Mak saudara sebelah mak dia isteri Nabi SAW. Jadi dia rapat dengan Nabi dan kerana isteri Nabi, saya Maimunah namanya, mak saudara Abdullah bin Abbas. Jadi rupanya Sayyidina Abdullah bin Abbas ni masa kecilnya nampak malaikat datang jumpa Nabi SAW. Dan Nabi sendiri tak sadar perkara ni. Sampai satu masa dia cerita dengan Rasulullah. Dia pun tak kirakan ini sebagai satu kelebihan bagi dia. Dia fikir semua orang pun nampak juga macam dia. Jadi dia cerita dengan Rasulullah. Rasulullah bila dengar cerita ni, Rasulullah tanya. Rasulullah kata, kalau begitu mata kau tak lama. Mata kau tidak lama. Sebab tak berapa lama kemudian dia buta. Tak nampak. Sayyidina Abdullah bin Abbas, seorang yang buta mata. Dan ini ada hikmat ni. Apa pasal dia boleh tengok? Wallahu a'lam lah, Tuhan beri pada dia, barangkali hati dia begitu bersih atau sebagainya. Tapi kata Nabi, kau akan buta. Kerana apa? Ini akan jadi fitnah. Kalau sudah terus nampak malaikat, mungkin satu macam punya perasaan manusia. Jadi terus tak nampak. Tapi ini hanya pada Abdullah bin Abbas satu orang saja mengikut satu riwayat. Ada riwayat. Dan Sayyidina Abdullah bin Abbas ini ada riwayatnya lagi. Bila jenazahnya dikeluarkan, dibawa, orang nampak semacam burung putih terbang daripada keranda. Dan dia dikebumikan di Taif. Dia hidup lama lepas Rasulullah SAW kerana dia masih kecil. Itulah satu cerita. Tapi kita ni manusia biasa memang tak nampak kepada malaikat. Ini sebagai ujian kepada kita dan sebagai rahmat juga. Rahmat. Apa rahmatnya? Kalau kita nampak malaikat ni susah kita. Apa pasal susah? Sebab kiri kanan kita ada dua ni, dia ikut kita mana kita pergi. Apa tak susah? Ini kita tak nampak ni senang juga kita. Kalau dah nampak dia dua jaga kita ke mana kita pergi mana. Ini malaikat yang kiri kanan ni tak renggang dari kita, kecuali kalau kita nak pergi tandas. Malaikat ni tak masuk. Atau sedang kita bersatu dengan isteri, malaikat jauh renggang. Sebab ini semua tak sesuai dengan keadaan malaikat. Ya. Tapi bukan mereka tak tahu apa kita buat. Kalau kita buat dosa ke, kita buat apa ke, malaikat ni tahu, dia tulis. Cuma dia tak pergi ke tempat-tempat yang betul, kerana malaikat ni unsurnya unsur bersih sekali. Dan suka kepada suasana yang bersih. Oleh sebab itu dalam masjid-masjid kita, ini tempat datangnya malaikat selalu. Tempat berkumpulnya malaikat. Ya.
Dan juga kalau majlis-majlis zikir macam ini dilingkungi oleh malaikat. Dilingkungi oleh malaikat. Sebab ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakinah illa hafathumul malaikah wa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah." Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau berkumpul satu golongan orang di baitin min buyutillah, di dalam rumah Allah, dalam masjid dan tempat ibadah, tempat sembahyang, yatluna kitaballah, membaca kitab Allah, wa yatadarasunahu bainahum, dan mentadarusnya antara mereka sama mereka. Jadi dikiaskan mentadarus kitab Allah, mempelajari agama Allah. Sebab ini semuanya apa yang kita pelajari berasal dari kitab Allah. Jadi bila ada kaum duduk segolongan atau kumpulan duduk, nazarat alaihimus sakinah, turun ketenangan daripada Allah Ta'ala dalam majlis itu. Allah Ta'ala turunkan satu macam ketenangan. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, diliputi oleh rahmat. Wa hafathumul malaikah, dan dilindungi oleh malaikat, dilindungi oleh malaikat. Ini ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini faedah kita berkumpul, berzikir, bertadarus, membaca apa-apa yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah sedikit tentang kelebihan malaikat yang berbeza dengan makhluk yang lain. Jadi itu kita tak nampak tu adalah dia punya kebaikannya pada kita sebagai ujian pada kita. Kemudian berlanjut kita membincangkan tentang malaikat ni, kita bincangkan sedikit tentang makhluk gaib yang lain. Ada banyak perkara yang gaib dari kita, tapi benda tu ada. Ada yang memang jauh dari alam kita. Yang jauh dari alam kita ini, yang ada yang kita belum nampak, disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran dan diterangkan oleh hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah seperti adanya arasy Allah Subhanahu wa taala, singkatannya kepunyaan Allah, dan adanya kursi kepunyaan Allah, adanya qalam, adanya lauh mahfuz, adanya syurga, adanya neraka. Ini semua perkara-perkara yang gaib dari kita sekarang, kerana benda-benda ini pada alam yang tinggi yang kita belum sampai. Dan ada pula benda-benda pada alam yang bawah, yang sama-sama kita, yang kita tak nampak. Satu daripadanya roh kita yang kita hidup dengannya ini kita tak nampak. Ini sebahagian daripada badan kita, unsur hidup kita ini roh, tapi kita tak boleh nampak. Allah Ta'ala kata, wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal 'ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepada engkau ya Muhammad tentang roh. Beritahu mereka bahawa roh itu urusan Tuhanku, dan kamu tidak diberi ilmu melainkan sedikit, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi urusan roh ni tak ada siapa yang tahu, hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui. Tetapi kita yakin adanya roh, sebab kita rasakan kehidupan kita dengan roh. Bahkan apa-apa yang hidup pun ada roh, jiwa, spiritnya yang hidup di dalam dia, menyebabkan dia hidup. Itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Itu roh. Itu dia di dalam badan kita, dalam badan. Oleh sebab itu ulama mengatakan, kalau kita nak pergi susah-susah bincang-bincang macam mana nak lihat pada Allah Ta'ala, tak usahlah kita menyusahkan diri. Dan Allah Ta'ala pun tak suruh kita melihat pada dia dengan cara zatnya pada dalam dunia ini. Tetapi kita cukup melihat sifatnya, melihat makhluk dan sebagainya. Tandanya roh yang kita hidup dengannya itu kita tak dapat nak lihat, tapi kita yakin wujudnya itu, yakin adanya roh. Dan lagi satu makhluk di samping malaikat yang sama-sama hidup dengan kita di alam yang bawah ini, ialah makhluk yang dikatakan jin. Dan jin ini sudah sabit dengan firman Allah Subhanahu wa taala, wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Jan atau jin itu kami jadikan sebelum manusia itu daripada api, nyala api, daripada nyala api. Dalam satu ayat, min marijim min nar. Dan dalam Al-Quran banyak diterangkan tentang jin ini. Misalnya firman Allah Subhanahu wa taala, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba. Ini ada satu surah dalam Quran namanya suratul jin.
Suratul Jin itu menerangkan bagaimana segulungan jin telah beriman dengan Nabi Muhammad SAW dan mengucapkan kalimat syahadat dan mengakui ketuhanan Allah yang Maha Esa. Jadi jin ini ada Islam dan ada kafir. Ini sudah sabit dalam sejarah. Jadi jin dijadikan daripada api. Dan jin ini berasal dari iblis. Manusia berasal dari Adam. Adam ini asalnya makhluk yang taat pada Allah Subhanahu wa taala, makhluk baik. Tetapi dia sudah digoda oleh syaitan dan jin atau iblis ini tadi sampai dia memakan buah yang terlarang sampai turun dari surga ke dunia. Tetapi dia memanglah orang yang baik dan Allah Taala telah menerima tobatnya dan berketurunanlah dia dalam dunia. Jadi keturunannya ada baik dan ada jahat. Tapi berasal daripada yang baik iaitu Adam alaihissalam dan Hawa alaihissalam. Tapi jin berasal dari iblis yang unsurnya unsur jahat. Tapi keturunannya ada baik dan ada jahat. Ada Islam dan ada kafir. Jin ini kita tak nampak. Ini yang difirmankan oleh Allah Ta'ala. Yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Dia dan kaumnya ataupun dengan golongannya melihat kamu sedang kamu tidak melihat mereka. Inilah yang musuh kita ni yang kita tak nampak. Dia nampak kita, kita tak nampak dia. Ini teruk kita. Musuh syaitan itu. Iblis. Ini keturunannya berasal dari iblis, kita tak nampak pada mereka. Dari golongan jin ini ada satu golongan lagi yang dinamakan syaitan. Syaitan ni berasal daripada perkataan syaitana, iaitu liar atau jahat. Jadi segolongan daripada keturunan jin yang dinamakan syaitan kerjanya menggoda manusia. Yang jin ini kalau dia tak masuk golongan syaitan, dia tak mesti menggoda manusia. Dia hal dia hidup dengan cara dia. Tetapi bila dia sudah menggoda manusia, maknanya dia masuk dalam grup syaitan. Orang-orang jahatnya daripada golongan jin ini tadi. Sama dengan ayahnya iblis, bapa Ketut, yang kerjanya menggoda manusia. Jadi mengikut yang muhtamad di kalangan kebanyakan ulama, jin itu berasal dari iblis, seperti manusia berasal daripada Adam. Tetapi ada juga pendapat lain yang mengatakan jin di satu golongan, iblis satu golongan dan syaitan satu golongan. Tapi itu satu pendapat lah, ya. Yang kebanyakan ulama mengatakan begitulah, berasal dari iblis. Dan bezanya unsur manusia dengan unsur syaitan dan malaikat. Malaikat kita dah bincangkan, dia daripada nur, cahaya. Jin daripada api. Dan kita boleh nampak perbezaan cahaya dengan api. Kita sekarang ada dalam suasana cahaya, terang, tapi tidak ada gangguan apa-apa. Tapi kalau api menyala sebelah kita, lain. Itu bezanya antara api dengan cahaya, dengan nur. Nar dengan nur. Malaikat min nur, iblis min nar. Nar. Itu perkataan. Syaitan atau jin atau iblis ini unsur jahatnya lebih. Dan mereka ini suka kepada yang kotor-kotor, yang tidak baik, yang busuk dan sebagainya. Bertentangan dengan malaikat. Malaikat suka kepada yang baik-baik, yang bersih-bersih, yang bagus-bagus. Oleh sebab itu, yang saya nak cakapkan tadi, kalau kita berada dalam masjid atau dalam kumpulan-kumpulan yang baik, hendaklah kita memakai bau-bauan. Tempat kita itu kita taruh bau-bauan, kita wangi-wangikan, kerana ini menyenangkan malaikat yang ada di dalam tempat kita. Ama kita dalam keadaan yang tidak bersih, bau busuk dan sebagainya, mengganggu malaikat.
Oleh sebab itu Nabi SAW melarang orang yang makan benda-benda yang busuk masuk ke masjid kalau dia tidak bersihkan mulut dia. Dan dilarang membuat sebarang kekotoran dalam masjid kerana ini mengganggu malaikat yang banyak dalam masjid menghadiri ibadah-ibadah para manusia. Berbeza dengan jin. Jin ini unsur-unsur kotornya dan jahatnya itu ada. Tapi memang ada jugalah di antara jin yang sudah Islam dan jadi dia masuklah dalam peraturan-peraturan Islam dengan kebersihan dan sebagainya. Syaitan dan malaikat, ini perkara, dua-dua perkara yang lain ini tadi, dekat dengan manusia. Dekat dengan manusia. Dan ada dalam diri manusia. Sebab manusia itu ada dua karin. Ada dua kawan dalam diri. Satu kawan malaikat dan satu kawan syaitan. Kalau dia buat baik, dia merit kepada yang baik dan dia suka kepada yang baik, itu dorongan daripada kawan baiknya malaikat. Dan bila dia buat jahat, dia merit kepada yang maksiat dan yang kotor dan sebagainya, itu dorongan daripada kawan jahat syaitan. Dan Nabi SAW pernah bersabda dalam sebuah hadis, "Inna syaitana yajri fi ibni Adam majrad dam." Syaitan mengalir dalam badan anak Adam, berjalan dalam badan anak Adam seperti berjalannya darah, kata Nabi SAW. Mengikut perjalanan darah. Fadayyiqu majariyahu bil ju'. Sempitkan perjalanannya dengan banyak belapa, kata Nabi SAW. Maknanya orang itu kadang-kadang suka nak buat maksiat kerana nak mendorongkan mengikut hawa nafsu. Dan hawa nafsunya ini datang daripada perut kenyang. Bila perut kenyang, badan sihat, hidup mewah, keinginan kepada keduniaan ni banyak. Jadi syaitannya itu subur dalam badan. Fadayyiqu majariyahu bil ju'. Sempitkan perjalanan syaitan ini dengan banyak belapa, iaitu banyak puasa. Bila banyak puasa, banyak ingat pada Allah Ta'ala. Banyak zikrullah. Maka bila banyak zikrullah, banyak ingat pada Allah, banyak ibadah, banyak tafakur, syaitannya kecut. Tidak subur. Ini yang ditafsirkan dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas." Katakan ya Muhammad, a'udzu birabbin nas, aku berlindung dengan Tuhan yang menjadikan manusia, yang memelihara manusia, yang menjaga manusia. Malikin nas, raja bagi manusia. Ilahin nas, Tuhan yang disembah oleh manusia. Aku berlindung dari apa? Min syarril waswas al-khannas, daripada kejahatan yang mewaswaskan, yang merosakkan hati, memesongkan hati. Al-khannas, yang bersembunyi, yang tak nampak. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, yang mewaswaskan dalam hati manusia, dalam dada manusia. Minal jinnati wan nas, daripada bangsa jin dan bangsa manusia. Jadi yang mewaswaskan ini kadang-kadang manusia, ya, yaitu yang menimbulkan macam-macam fikiran yang salah pada kita, fikiran-fikiran yang tak baik dan sebagainya. Kemudian dalam ayat ini ditafsirkan dengan hadis Nabi SAW. Nabi pernah bersabda, "Inna syaitana jasimun ala qalbi ibni Adam," kata Nabi. Syaitan itu berlegar ataupun duduk di hati manusia. Tempat dia bersemayam dekat situ. Ini syaitan yang ada dalam diri tiap-tiap manusia, bersemayam dalam hati dia. Jasimun ala qalbi ibni Adam, duduk di hati manusia, yakni mewaswaskan. Fa idza zakarallaha khannas, apabila manusia itu menyebut nama Allah, khannas, dia sembunyi, dia kecut, artinya dia tak boleh bergerak. Wa idza ghafala
Dan bila manusia tu lalai, was-was. Dia was-was. Jadi syaitan yang dalam badan manusia ni akan subur dalam badan manusia yang tak ibadah, tak pernah zikrullah, tak ada apa-apa ingat, hanya makan, minum, tidur dan sebagainya. Ini yang syaitannya subur lah. Berjalanlah dia dengan segala apa kehendak hawa nafsu, tak ada ibadah, tak ada apa sama sekali, pasal dia tidak pernah menyebut nama Allah. Dan syaitannya itu senang. Tapi kalau dia menyebut nama Allah, dia kecut. Dan Nabi dah kata, sempitkan perjalanan dia dalam badan kamu. Jangan pergi di peluang. Banyakkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi sendiri pernah ditanya oleh sahabat, bagaimana hal Tuhan? Sebab Nabi pernah menerangkan, tiap-tiap manusia tu ada syaitan yang menggoda. Tiap-tiap manusia ada syaitan yang menggoda. Dalam badan manusia tu ada syaitan. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, bagaimana halnya dengan Tuhan? Tuhan ya Rasulullah. Sebab Tuhan pun manusia. Rasulullah kata, saya pun ada syaitan yang di dalam badan saya. Cuma Allah Ta'ala telah menolong saya. A'anani, telah menolong saya mengalahkan dia. Fa'aslam, Nabi kata, maka fa'aslama, dia masuk Islam. Jadi ada riwayat syaitan Nabi SAW ini sudahlah bukan daripada golongan syaitan, jadilah dia daripada jin Islam dan di bawah arahan Nabi SAW. Sebab Nabi kata fa'aslama, dia telah masuk Islam. Tapi ada riwayat bacaan perkataan fa'aslama tu, fa'aslamu kata. Kalau fa'aslamu, saya terselamat. Maknanya macam mana dia nak goda saya pun dia tak boleh goda saya lagi. Sebab saya Nabi dan Rasul dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dua bacaan dalam hadis. Kalau dibaca fa'aslamu, Nabi kata saya dah selamat. Maknanya dia tak boleh goda saya. Tentulah syaitan tak boleh goda Nabi, ya? Sampaikan menyerupa rupa Nabi pun syaitan tak boleh. Tapi rupa orang lain syaitan boleh menyerupa. Kalau malaikat boleh menyerupa, syaitan pun boleh menyerupa. Dia menyerupa rupa-rupa macam-macam. Dia nak menyerupa rupa orang baik pun boleh. Syaitan. Tapi Nabi kata, syaitan tidak boleh menyerupa rupa Nabi pun. Menyerupa pun tak boleh. Hatta dalam mimpi pun tak boleh. Oleh sebab itu Nabi SAW bersabda, barang siapa yang melihat aku dalam mimpi, ini maksud hadis Nabi, barang siapa yang melihat aku dalam mimpi, dia sebenarnya telah melihat kepada aku, kerana syaitan tak boleh menyerupa rupa aku, kata Nabi SAW. Jadi kalau kita mimpi Nabi, betul kita mimpi Nabi. Syaitan tak boleh menyerupa rupa Nabi. Tapi kalau kita mimpi orang lain, mungkin syaitan yang datang menyerupa dengan rupa orang lain. Mungkin. Tapi tak mesti. Mungkin. Cuma Nabi tak boleh langsung. Itulah Nabi SAW menerangkan, hatta diri Nabi pun ada, tetapi Nabi telah ditolong oleh Allah Ta'ala. Nabi kata, fa'anani alaihi, saya telah ditolong oleh Allah, dan fala ya'muruni illa bil khair, dan dia tidak menyuruh saya dan tak mendorongkan saya melainkan kepada kebaikan. Melainkan kepada kebaikan. Jadi kita wajiblah percaya adanya makhluk-makhluk gaib. Amma makhluk jin ni sudah dikhabarkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Dia merupakan satu makhluk. Dan malaikat juga dikhabarkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Dan berbezalah keadaan ini, ya? Jin dengan unsur-unsur lebih unsur-unsur jahatnya, dan malaikat lebih unsur-unsur baiknya. Timbul masalah orang yang memelihara jin, ya? Amma malaikat ni tak boleh dipelihara-pelihara. Mereka punya kedudukan status lebih atas dari kita. Tak ada orang kata saya ada pelihara 5 malaikat, kena malaikat, kena suruh itu, suruh ini, tak boleh. Ini bukan di bawah arahan awak. Ini di bawah arahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab ini dikatakan askar-askar Allah Subhanahu wa ta'ala. Askar-askar Allah. Tapi jin ni boleh dipelihara orang. Maksud dipelihara itu manusia jadi bos, jin jadi dia punya apa? Kaki-kaki dia. Boleh.
Boleh tu maknanya ada kemungkinan, tetapi tidak digalakkan. Tidak digalakkan. Sebab jin ni unsur-unsur jahatnya lebih. Dia akan mengganggu pada akhirnya kepada orang yang menakluki dia. Inilah kita lihat kepada orang-orang yang pelihara jin, ya, yang jadi tukang obat, yang menurun, yang itu, yang ini, semua ni ada jin-jin mereka tu, ya. Sebab ini ada ilmu-ilmu yang dituntut. Itu terpulang kepada kekuatan kita punya jiwa. Sebab ini bergantung pada jiwa kita. Kalau kita terdiri daripada orang jiwanya kuat, dia bolehlah. Tapi kalau kita jiwa lemah, janganlah buat benda ni semua. Ada orang jiwa dia kuat, dia tahan, dia pelihara. Tapi kita nampak bila dia pelihara jin ni, kalau kena jin itu, jin kafir, teruklah dia. Nanti dia suruh semua perkara syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau dia jin Islam pun sekali, kalau manusia Islam ni pun ada yang derhaka pada Allah Ta'ala, ini kan pula jin Islam. Manusia yang Islam ni ada derhaka. Yang baik-baik pun kadang-kadang buat maksiat juga. Ini kan pula yang jahat. Jadi jin ni, dia Islam pun, tapi unsur jahat dia itu lebih. Unsur api. Oleh sebab itu, orang yang pelihara jin ni apa semua, kadang-kadang dia kata, ini jin Islam saya punya gitu gini. Tapi kita nampak dia buat kerja tak senang dia. Ini jin dia punya dorongan. Tidak digalakkan. Dan Habib Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu berkata, jin ini ada dua penyakitnya, yang perangai ini yang tak baik, yang kita susah nak kontrol. Ini Habib Abdullah Al-Haddad waliullah besar. Dan banyak awliya Allah ni kalau nak kontrol jin ke apa boleh, tapi mereka bukan kerja mereka ni. Mereka berdamping dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini jin ni dua penyakitnya yang susah kita nak kontrol, iaitu unsur dia yang memang suka kepada kejahatan tu tetap ada. Sebab dia tu dari api. Satu. Suka kepada kekotoran, ada sifat mereka. Dan yang kedua, mereka ni paling banyak mengambil tahu hal orang. Kerja jin ni suka ambil tahu hal orang. Manusia pun ada yang suka pergi tengok-tengok hal orang, sidik-sidik rahsia orang, cari apa-apa ni. Ada. Tapi jin memang kerjanya ni. Oleh sebab itu, orang-orang yang pelihara jin nak jadi tukang ubat, nak jadi itu ini, senang boleh suruh dia, suruh apa saja dia suka ni, kerja dia, memang kerja dia. Mencari rahsia-rahsia orang dan sebagainya. Ini jin. Ini yang diterangkan oleh Habib Abdullah Al-Haddad. Jadi janganlah kita berdamping dengan unsur ini. Bahkan banyak ulama mengatakan berdamping dengan unsur ini dikira satu daripada amalan sihir. Satu daripada bahagian sihir. Walaupun ada setengah orang kata ini bukan sihir, saya bukan sihir, saya ini jin, dia gunakan jin. Tapi ini satu daripada bahagian ilmu sihir. Satu daripada cawangan-cawangan. Ada pula yang berhujah Nabi Allah Sulaiman. Sebab dalam sejarah Nabi Allah Sulaiman yang paling masyhur dengan kerja menakluki jin. Dan banyak syaitan-syaitan dan jin-jin yang telah dipenjara oleh Nabi Allah Sulaiman AS. Dan ada yang terpenjara sampai sekarang. Dan kalau ada orang yang lepaskan dia, dia sanggup jadi khadam dan jadi hamba orang itu. Kalau lepaskan dari penjara yang dipenjara oleh Nabi Allah Sulaiman. Begini ceritanya, pada satu masa dulu Nabi Allah Sulaiman menakluki jin. Ya? Allah Ta'ala kata, wa minal jinni man ya'malu lahu. Ya, daripada jin tu ada yang bekerja untuknya. Ada yang tukang selam sampai ke dasar laut. Ada yang naik ke alam yang tinggi. Ada yang pergi ke tempat-tempat banyak. Ini disebut dalam Quran. Wa kullu ghawasin wa banna, kata Allah Ta'ala. Daripada jin tu ada yang tukang selam, ada yang tukang bina. Kalau manusia bina lambat, jin bina cepat. Binaan. Timbullah cerita Aladin. Bina dia punya istana satu malam, istana begitu besar. Cerita. Tapi memang unsur asal cerita itu, jin memang ada tukang bina. Ini disebut dalam Quran. Jadi khadam Nabi Allah Sulaiman AS.
Dan kadang-kadang jin ni rupa-rupa manusia. Dia bina macam manusia bina, tapi dia punya kekuatan lebih daripada kekuatan manusia. Dan orang kuat Nabi Allah Sulaiman itu 2 orang. Satu jin Ifrit. Jin yang namanya Ifrit. Qala Ifritum minal jin. Ini dalam Quran ada. Dan lagi satu manusia. Manusia. Indahu ilmun minal kitab. Dia ada ilmu dari kitab. Jadi Nabi Sulaiman ni sebagai raja. Nabi Allah Sulaiman alaihi memerintah bukan saja memerintah manusia. Memerintah manusia, memerintah angin, memerintah jin, memerintah segala-gala yang ada di muka bumi di bawah perintah Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Sampaikan Nabi Allah Sulaiman faham cakap-cakap hayawan, binatang sesama binatang. Ini kelebihan Allah Ta'ala beri. Tidak ada orang yang lebih dapat kerajaan lebih daripada Nabi Allah Sulaiman. Dan bila kita baca cerita Nabi Sulaiman tu banyaklah cerita ajaib-ajaib. Dan sehingga kan ada macam-macam cerita dimasukkan orang yang bukan-bukan pun ada cerita Nabi Sulaiman itu. Ya? Pasal cerita ni memang luas cerita Nabi Sulaiman, banyak. Tapi Nabi Sulaiman ni ada 2 orang. Ya? Orang kuat dia. Untuk dia mesyuarat, untuk tanya. Di kanannya bangsa manusia. Di kirinya bangsa jin yang bernama jin Ifrit. Ini Ifrit ni maknanya pintar. Pintar. Paling pintar. Kalau dah jadi jin Ifrit tu memang susah nak kontrol. Dia dah lah jin Ifrit tak lagi pintar. Pintar. Ini dalam cerita Nabi Allah Sulaiman alaihissalam bila diberitahu oleh burung belatuk, burung hudhud, beritahu dia bahawa di sana ada seorang raja perempuan yang banyak askar dan banyak rakyat, tapi mereka semuanya menyembah kepada matahari, tidak menyembah pada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman kata, kalau benar apa yang kau cakapkan hai burung, kau kirimkan suratnya. Aku nak dakwah pada mereka. Sebab Nabi Sulaiman tugasnya berdakwah, mengajak semua orang kepada beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ditulis surat, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Itu surat daripada Sulaiman, dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Jangan kamu lebih meninggi diri dari kami dan taklah kamu datang berserah kepada kami. Jadi burung tu bawakan surat ni kepada raja perempuan Puteri Balqis, raja negeri Sabah, Yaman. Nabi Sulaiman bila dah hantar surat, Nabi Sulaiman mesyuarat dengan 2 orang ni. Ahli kitab, ahli ilmu kitab, seorang manusia yang ada ilmu kitab daripada Allah SWT dan jin Ifrit. Nabi Sulaiman kata, saya mau kursi singgah sana kepunyaan Puteri Balqis dibawa kemari sebelum dia datang. Sebab Nabi Sulaiman tahu ini orang akan datang menghadap. Sebelum dia datang, aku mahu dia punya kursi datang. Bawa cepat-cepat. Yang jin Ifrit ni kata, saya akan bawa. Saya boleh bawa dengan cepat sebelum tuan bangun dari tempat tuan. Tapi yang ahli kitab kata, saya boleh bawa cepat dari itu. Sekelip mata saja. Pejamkan mata tuan, buka ini kursi akan ada. Jadi menang orang yang ada ilmu daripada kitab. Oleh sebab itu ulama mengatakan ilmu para anbiya, ilmu para awliya, orang-orang wali Allah, dia punya ilmu lebih daripada ilmu jin dan sebagainya. Sebab ini ilmu dengan usaha, tapi ini ilmu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala terus. Oleh sebab itu awliya Allah lebih daripada segala-gala yang lain selain daripada malaikat dan para anbiya. Itu kelebihan. Jadi itulah kita kata ini jin ini tadi ya boleh membuat macam-macam, tetapi ilmu yang ada pada kita, ilmu Allah Subhanahu wa taala ini lebih kuat daripada segala-galanya. Oleh sebab itu janganlah kita berdamping dengan apa ini semua. Kalau kita takkan sesuatu yang lebih, kita berdamping dengan Allah Subhanahu wa taala.
Itulah kerja para awliya Allah salihin. Oleh sebab itu para awliya selalunya tidak maulah dekat dengan ini unsur-unsur yang macam ini. Mereka lebih mirip kepada ibadah pada Allah Ta'ala. Dan apa yang mereka dapat dari ilmu itu dengan kasyaf daripada Allah Ta'ala, dengan pembukaan hijab Allah Ta'ala tunjukkan pada mereka. Ini satu daripadanya yang kita nampak. Para anbiya itu sudah tentulah. Dan banyaklah para awliya Allah salihin yang macam-macam mereka dapat ilmu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itulah yang kita nak bincangkan di sini. Sedikit perbezaan antara jin dan manusia, jin, malaikat dan manusia. Dan banyak lagi kalau kita nak ceritakan perkara. Dan sekarang baliklah kita pada kitab kita. Kita percayakan akan segala malaikat dijadikan daripada nur amat banyak. Tiada mengetahui akan dia melainkan Allah. Ya, kalau ada orang yang ada kitab baru tu, barangkali perkataan tiada tu tinggal di situ. Ya, mau ditambah perkataan tiada mengetahui. Ya, tiada mengetahui akan dia melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni bilangan malaikat banyak, tak ada siapa yang tahu, Allah Taala saja yang tahu. Sebab Allah Taala firman dalam Al-Quran, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Tak ada siapa yang tahu askar-askar Tuhanmu melainkan Tuhanmu saja. Ini dikira junud, malaikat ini dikira askar-askar Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah Taala memerintahkan mereka buat macam-macam perkara. Kepalanya Sayyidina Jibril alaihissalam. Ini ketua para malaikat. Disebut Jibril dan disebut Jibril. Malaikat inilah yang bertugas dengan tugas yang paling mulia dan paling utama, yaitu tugas membawa wahyu kepada para nabi dan rasul. Ini tugas yang paling mulia, yang paling utama, tugas Jibril alaihissalam sesuai dengan kedudukannya sebagai ketua para malaikat. Jadi tiap-tiap nabi yang dapat wahyu, wahyunya dibawa oleh malaikat Jibril. Al-Quranul Karim yang sampai kepada kita, yang telah diwahyukan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad, itu semuanya melalui malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril ini akan turun kepada Nabi Muhammad SAW dengan sebagaimana yang saya katakan tadi, kadang-kadang dengan rupa yang asli, bersayap, dan kadang-kadang menyerupa dengan rupa manusia. Kalau menyerupa dengan rupa manusia tu, orang ramai yang ada tu boleh nampak, cuma mereka tak tahu. Tapi kalau dia datang dengan rupa asal, tak ada siapa yang nampak. Tetapi mereka boleh nampak perubahan pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi katalah Nabi SAW sedang duduk dengan sahabatnya atau dengan isterinya, kerana Siti Aisyah radhiyallahu anha biasa malaikat Jibril turun bila Nabi berada di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha. Itu satu daripada kelebihan Siti Aisyah. Amma Siti Khadijah tu sudahlah, memang di Mekah itu kerap malaikat Jibril turun rumah Siti Khadijah, ya, macam ayat yang selimut dan sebagainya. Tapi di antara isteri yang lain, Siti Aisyah ni yang dapat kelebihan. Bila Nabi berada di rumah Siti Aisyah, di situ malaikat Jibril turun bawa wahyu. Jadi, dan kadang-kadang Nabi duduk dengan sahabat-sahabat. Jadi mereka nampak perubahan pada diri Nabi SAW. Iaitu katanya bila Nabi sedang duduk begitu, ada masa Nabi memejamkan mata. Dan mereka akan nampak Nabi SAW berpeluh, basah badannya, semua mukanya semua berpeluh, walaupun musim sejuk. Musim sejuk juga Nabi berpeluh. Jadi bila mereka tengok Nabi kejamkan mata dan berpeluh, tahulah mereka bahawa ini malaikat sedang turun. Dan kadang-kadang mereka dengar semacam bunyi lonceng halus macam dari jauh. Barangkali kalau kita dengar bomba atau radio car dari jauh bunyi halus bunyinya, macam itulah mereka tahu ini malaikat turun. Tapi mereka tak nampak. Jadi dalam hal yang macam itu, Nabi SAW akan menjamkan mata apa semua. Kemudian Nabi akan buka matanya, Nabi akan bacalah ayat. Itulah wahyunya, begitulah cara turun. Jadi malaikat Jibril membawa wahyu, ya. Orang-orang ahli kitab
Yahudi. Mereka pernah tanya pada Nabi, siapa yang hantar wahyu kepada Tuhan? Nabi kata Jibril. Oh, dia kata kalau Jibril kami tak percaya. Sebab Jibril tu musuh kami. Ahli kitab bilang musuh mereka. Kerana mereka kata Jibril ni kerap mengkhianati kami. Orang lain patut jadi Nabi, orang lain diberinya wahyu. Dan dia kata Nabi Muhammad tak patut dapat wahyu, kata ahli kitab. Allah Ta'ala turunkan ayat ni. Man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biiznillah. Barang siapa yang jadi musuh Jibril, yang sebenarnya Jibril itu menurunkan wahyu ini atas kamu dengan perintah Allah, dengan izin Allah. Ini orang Yahudi fikirkan Jibril ni suka-suka hati. Misalnya Tuhan dah kata ini wahyu kau ambil, kau carilah siapa-siapa kau fikir boleh jadi Nabi, kasihlah. Dia fikir begitu. Jadi dia marahlah bila Jibril kasih pada Nabi Muhammad, tak kasih pada orang Bani Israel yang lain. Tuhan kata Jibril beritahu mereka Jibril ini datang kepadamu dengan izin Allah. Kemudian dalam ayat yang lain Allah Ta'ala kata man kana aduwan lillah wa malaikatihi wa Jibril wa Mikala fa innallaha aduwwun lil kafirin. Barang siapa yang memusuhi Allah, memusuhi malaikat Allah, memusuhi Jibril, memusuhi Mikail, maka Allah Ta'ala musuh kepada orang yang kafir. Sebab ini semua hamba-hamba Allah yang menjalankan tugas Jibril. Dan boleh disebut Jibril, boleh disebut Jibril. Dan sekarang ini kita tak tahulah apa kerja malaikat Jibril. Tak ada orang dapat wahyu lagi. Malaikat Jibril tak ada turun bawa wahyu, sebab wahyu dah habis selesai dengan wahyu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi beliau ini radhiyallahu alaihi wasallam tetap ketua para malaikat Jibril. Yang kedua, Sayyidina Mikail. Ini perkataan Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Ini perkataan semuanya perkataan bahasa Saryani. Bukan bahasa Arab, tapi terpakai dalam bahasa Arab. Diterima oleh orang Arab sebagai bahasa mereka, tapi asalnya bahasa Saryani. Sebab bahasa Saryani ini, bahasa Saryani, bahasa Arab, bahasa Abrani, bahasa Hebrew, ini bahasa keturunan Sam. Ini rumpun bahasa yang satu. Rumpunnya satu, cuma perkataannya berbeza-beza. Macam juga bahasa Melayu, bahasa Indonesia, bahasa Filipin, bahasa Kamboja, ini satu rumpun. Kemudian pecah-pecah, berbeza-beza, ada perkataan yang dipakai, ada perkataan tidak. Jadi Jibril, Mikail, Israfil ini asalnya bahasa Saryani. Il itu Allah. Il. Sebab orang-orang Nasrani lalu menyebut Eli. Eli itu ilahi. Kita kata ilahi, mereka kata Eli, dan Il itu daripada perkataan. Jadi Il itu ujungnya Allah. Jadi macam kita kata hamba Allah lah, Israfil, Israel dan sebagainya. Nisbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mikail kerjanya menurunkan hujan dan mengatur rezeki bagi tiap-tiap kawasan dan negeri. Allah Ta'ala tugaskan kepada dia. Turunkan hujan sekian banyak di sini, turunkan hujan sekian banyak di sini. Itu dia punya kerja. Arahkan ini awan pergi ke sana kemari. Jadi kita nampaklah ini malaikat besar lah, malaikat ni banyak dia punya tugas. Dan hujan dengan rezeki itu selalulah ada hubungan. Sebab tempat yang banyak hujan, tumbuh-tumbuhan akan tumbuh dan mewahlah tempat. Tempat yang kurang hujan, kuranglah dia punya tumbuh-tumbuhan, kuranglah rezeki. Jadi ini semuanya arahan diberikan kepada Mikail alaihissalam. Dan Sayyidina Israfil kerjanya meniup sangkakala. Dia belum kerja lagi sekarang. Dia standby, jaga. Tunggu perintah dari Allah. Dari sejak Allah Ta'ala menjadikan malaikat Israfil dan diberikan pada dia sangkakala, sur dalam bahasa Arab. Wa nufikha as-sur, akan ditiupkan as-sur. Sur ini kata-kata Melayu sangkakala, iaitu satu alat tiupan.
Kalau ikut bahasa biasa, bahasa kita dalam dunia ni, sur tu alat tiupan yang berbentuk macam tanduk. Ini kalau raja-raja cerita zaman dulu ada orang pakai tiup, ya, macam tanduk tu, itu sur dalam bahasa Arab. Tapi Allah Ta'ala kata ini malaikat Israfil ni akan bertugas meniup as-sur, wa nufikha bis-sur. Ini banyak dalam Quran, yauma yunfakhu bis-sur. Dalam surah Yasin juga. Manufikha bis-sur fa idahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Keluar bila dah tiupkan sur sampai kali. Ini ada di tangan malaikat Israfil. Dan malaikat Israfil tetap dengan sur ini berhenti, berdiri. Subhanallah, menunggu Allah Ta'ala kata sekarang tiup. Dia tetap dengan sur. Di mana dia ada? Wallahu a'lam. Tapi dia menunggu perintah. Belum tugas lagi. Dan sur ini dalam satu hadis pun ada diceritakan. Di sur ini, di sangkakala ni, yang akan ditiup oleh malaikat Israfil, tercatat satu-satu titik bagi tiap-tiap jiwa yang bernyawa yang ada sampai hari kiamat. Yang ni yang Tuhan nak jadikan sampai hari kiamat sudah ada di surnya itu, titik-titik itu, bilangan manusia. Bilangan bukan manusia, makhluk yang bernyawa semua sekali. Dengan tiupan yang pertama, semua yang hidup di tangan itu akan mati. Inilah yang kita kata, kita akan dengar satu suara gegak gempita yang begitu hebat, yang siapa dengar akan mati. Itulah suara malaikat Israfil akan meniup as-sur. Suara macam mana? Wallahu a'lam. Tapi dia tentu lebih hebat dari apa suara yang kita pernah dengar. Cuba kita bayangkan, kalau kita tengah duduk sekarang ini dengan tenang, tiba-tiba kita dengar satu suara yang berbunyi. Kalau musim perang saja, ini kita yang pernah mengalami musim perang. Kalau kita tengah duduk senang-senang sekali kita dengar bunyi siren. Siren bunyi aja terkejut, orang semua lari nak pergi masuk shelter, nak pergi selamatkan diri. Ini mesti ada apa? Tentera musuh ni datang ni. Kemudian tiup sekali lagi, boleh keluar lah. Ya kan? Maknanya dah habislah amaran. Ya. Ini siren dunia ni. Sekejap je. Atau kita tengah duduk begini, kita dengar bunyi apa? Burung, bunyi petir, bunyi apa? Terperanjat lah gitu. Nanti kita tengah-tengah duduk, senang-senang manusia tengah duduk, bunyi malaikat ni apa? Tapi sebelum bunyi itu ada tanda-tanda. Sebab tanda-tanda besar hari kiamat. Tanda yang penghabisan sekali, matahari terbit dari barat. Itu yang Allah Ta'ala kata, yauma tarawna tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Di hari kamu lihat, di hari kamu akan lihat perempuan yang sedang menyusukan anak meletakkan anak yang disusu, dan perempuan yang mengandung akan melahirkan kandungan. Dan awak akan lihat manusia mabuk, yang sebenarnya mereka bukan mabuk, tetapi azab Allah Ta'ala pedih. Maknanya, cuba kita bayangkan sekarang ni, kalau kita dapati matahari terbit dari barat, orang Jepun yang tunggu-tunggu matahari terbit ke tempat dia, tak terbit. Sains so jalan, matahari tak terbit, gelap. Orang barat yang tunggu matahari terbenam, tak terbenam. Tahu-tahu beredar lagi kat tempat dia, pusingan bumi dia dah terbalik. Tak kelar kabut manusia. Ini berita akan sampai terus seluruh dunia sekarang ni, telex itu ini semua sekali. Raja tak pergi sana lagi, presiden tak pergilah, semua dah mabuk lah. Ini dah takut ni matahari dah begini. Dan tentu manusia pijam semua mabuk. Mabuk takut. Tak ada cerita, tak ada nak pergi kedai lagi, nak pergi kerja lagi, nak pergi apa.
Kalau kita buka radio sekarang, kita dengar amaran ini Vietnam dah sampai dekat sekarang ini, jaga-jaga. Macam mana kita tak kelam kabut? Askar semua standby, semua begitu gini semua sekali. Itu jam kita tak payah standby lah. Nak standby lawan siapa? Ini Tuhan punya azab yang akan turun. Itulah malaikat Israfil. Dia jaga saja sampai dapat perintah. Dia diperintahkan cium. Sekali, semua mati. Dan semua musnah. Habis. Cuma soalnya, termasuk dia, dia tiup ni, termasukkah dia? Ada ulama menerangkan, termasuk dia. Malaikat Israfil itu sendiri sudah tiup, dia pun akan musnah. Tapi ada setengah kata tidak. Kerana kalau dikatakan termasuk dia, sebab dia pun yang berjiwa, dia pun yang bernyawa. Dan Allah Ta'ala kata semua yang bernyawa fasa'iqa man fis samawati wal ard, akan mati yang di langit dan yang di bumi, semua mati. Malaikat-malaikat semua. Wa yawma yunfakhu fis-sur wa nufikha fis-sur fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard. Ditiupkan sangkakala, yakni kali yang pertama, musnahlah yang di langit dan yang di bumi, termasuklah Israfil. Tapi dalam ayat tu ada kecuali illa ma syaa rabbuk, melainkan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Jadi ada ulama kata kalau ada yang dikecualikan, mungkin Israfil terkecuali. Tapi maksud yang dikecualikan di sini ada yang tidak musnah. Apa yang tak musnah? Arsy Allah, kursi kepunyaan Allah, surga, neraka, alam, loh, ini yang ada di alam yang tinggi, ini tidak musnah. Amal malaikat semua musnah, habis, mati juga. Tapi ada yang kata kecuali juga malaikat Israfil, wallahu alam, kerana dalil dua-dua boleh. Dalil dia mati pun boleh, dalil dia tetap hidup pun boleh, sebab ada pengecualian. Tapi yang pengecualian itulah yang ulama terangkannya. Surga, neraka tak musnah, dunia musnah, langit musnah, bumi musnah, semua sekali. Ini kita baca dalam Quran, idza sama'un syaqqat, bila langit pecah, idza sama'un fatarat, idza syamsu kuwirat, bila matahari digulung dan sebagainya. Ini kita baca hari kiamat macam mana akan berlaku. Bila lautan bertembur, habis semua sekali, bakar. Jadi ada kecuali, termasuklah ini yang dikecualikan. Tapi yang kata dia pun musnah. Kemudian tinggallah dunia ni dan segala runtuh-runtuhan ni semua kosong selama 40 apa? Nabi pun tak terangkan 40 apa, tapi banyak ulama mengatakan 40 tahun. Ini jawapan yang pertama. Jadi semua orang mati, dan sekurang-kurangnya orang yang akhir mati nanti akan mengalami alam barzakh selama 40 tahun. Kemudian wa nufikha fihi ukhra, ditiupkan sangkakala bagi kali yang kedua. Allah Ta'ala hidupkan malaikat Israfil itu balik dan perintahkan dia tiup kali kedua. Fa idahum qiyamun yanzurun, tiba-tiba manusia yang sudah mati ini dibangkitkan semula menunggu pada mahsyar. Jadi lepas 40 tahun tiup lagi sekali untuk kebangkitan, untuk ba'ats. Inilah kerja malaikat Israfil yang menunggu perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita nampak begitu lama dia menunggukan perintah ini, sampai sekarang dia tetap menunggu. Sudah berapa lama? Sebelum Adam ada, malaikat semua sudah ada, tugas sudah ada, dah kasih tugas, tunggu saja. Kalau gad manusia ni boleh gad sampai beribu tahun dekat pintu. Gelisah dia, nak buang air lah, nak makan lah, nak macam-macam. Malaikat tak ada kerja apa-apa, tak ada sifat-sifat itu semua sekali. Terus taat pada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kerja. Dan Sayyidina Israel yang mencabut nyawa, yang paling sibuk di antara malaikat, yang paling banyak kerja, malaikat Israel. Ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mencabut atau mengambil nyawa siapa-siapa yang sudah sampai ajal. Dan kita mesti ingat, malaikat ni tidak tersilap dan tidak tersalah, tidak lupa,
tidak salah orang. Jangan ada yang barangkali dia silap tengok list, ya. Ini list orang ini, sekali orang lain punya nyawa dia ambil. Tidak. Sebab Allah Ta'ala dah kata, ini malaikat diberi oleh Allah SWT tugas dan pengetahuan, dan Allah Ta'ala kata dalam Quran, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sampai ajal mereka, satu saat pun tak boleh terlambat dan satu saat pun tak boleh cepat. Cuma ada khilaf di sana. Malaikat Israel ini dia bertugas sendiri kah mencabut nyawa orang yang mati begini banyak pada satu saat serentak di Singapura, di Malaysia, di London, di mana-mana. Dalam satu saat. Apalagi kalau musim perang pula. Sekali mati beribu. Dia punya kerja semua sekali kah? Atau dia hanya sebagai ministernya saja, yang lain ada kerja pegawai-pegawai bawah malaikat yang yang mencabut nyawa. Ini ada khilaf antara ulama. Ada setengah ulama mengatakan Israel sebagai petugas semuanya di bawah tanggungjawab dia. Dia ketua dan yang menjalankan tugas lain-lain malaikat. Ada satu pendapat. Tapi ada satu pendapat mengatakan dia sendiri yang mencabut nyawanya, walaupun macam mana banyak, tapi tugas yang diberikan oleh Allah Ta'ala pada dia boleh menjalankan tugas. Sebab kita tahu malaikat ni makhluk yang luar biasa yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kekuasaan. Sebab dia besar, malaikat ni besar. Kalau kita manusia ni ada sekelompok semut, ya, tak beratus ekor semut, kita tenis sekali saja habislah mati. Apa susah, ya. Sekejap aja. Itu semut kecil, kita besar, ya. Itu misalannya lah, contohnya. Sebab ini Allah Ta'ala beri keupayaan pada dia, ya. Cuma ini ada satu cerita. Saya dah ceritakan sekarang ni, ya. Nabi Allah Ibrahim ataupun Nabi Allah Sulaiman, salah satu daripada dua orang Nabi, didatangi oleh seorang manusia, sahabat, duduk dengan Nabi Sulaiman. Dengan Nabi Sulaiman saya katakan. Kemudian ada seorang masuk. Orang yang datang ni tak kenal. Jadi berbual-bual lah. Dan orang yang baru masuk ni melihat kepada orang yang duduk. Dilihatnya muka orang ni, perhati dari atas ke bawah semua sekali. Kemudian dia cakap-cakap, dia pun keluar. Orang yang datang kedua ni keluar. Orang yang pertama ni bertanya pada Nabi Sulaiman atau Nabi Ibrahim, salah satu daripada Nabi. Dia kata, Tuan tu tadi siapa yang datang? Nabi itu kata, itu malaikat Israel datang berupa-rupa manusia. Dia ziarah Nabi, ya. Orang ni tak tahu. Bila dia dengar malaikat Israel beranjak, maklum. Dia kata, Tuan, nampaknya dia tengok saya tadi. Dari atas ke bawah begitu begini. Nabi Sulaiman kata, saya tak tahulah itu apa dia. Dia kata, tolonglah Tuan, hantarkan saya tempat yang jauh. Saya tak mau dekat sini lah. Saya takut. Saya tengok dia punya pemandangan tu lain macam, ya. Bukan sebarang pandangan. Nabi Sulaiman kata, ke mana kau nak pergi? Dia kata, saya nak pergi jauh-jauh lah. Tuan tolonglah saya. Nabi Sulaiman ni ada mukjizat, angin boleh apa? Boleh bawa. Dia perintah dengan angin, kau nak pergi mana? Dia bilang, aku nak pergi di ujung negeri dia, jauh. Boleh, kau tunggu sekejap. Angin pun bawa dia pergi sana. Dia pun keluar. Kemudian malaikat datang balik, tanya dengan Nabi Sulaiman, ini orang yang tadi datang awak di rumah ni, siapa tadi orang? Dia kata, dia Fulan bin Fulan. Betul, dia Fulan bin Fulan. Betul. Dia kata, dalam list saya tengok dia punya ajal akan sampai, tapi bukan sini, jauh. Sekarang dia ada kat sini, bila dia nak pergi sana? Sebab malaikat tak boleh tersalah, tak boleh tersalah. Jadi dia perhati, dia tengok betul ke orang ni ke tidak ke. List kata time dah sampai. Dan dia punya date semua off sudah. Tapi bukan kat sini, jauh. Bila dia akan sampai sana? Allah Ta'ala kata, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Satu jiwa tak tahu di mana tempat dia akan mati. Di sini tak tahu, tapi malaikat tahu.
Malaikat akan diperintahkan, kau pergi kat sini, ni orang ada sini, situ ajal dia sampai habis. Jadi kalau ajal kita sampai kat mana, macam mana pun kita mesti pergi ke tempat. Kalau Tuhan dah takdirkan kita akan mati di situ. Jadi bila dia cakap dengan malaikat, dengan Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman kata dia sendiri dah pergi sana. Kau pergi sana dia ada. Aku dah hantar dia pergi sana. Sebab dia sendiri yang minta. Subhanallah. Inilah orang Melayu kata dia hantar aja. Hantar aja tuan-tuan ni, kalau dia diam-diam kat sini, kelang kabut juga malaikat tu kan. Ini Tuhan dah atur kan. Dia sendiri minta pergi sana. Dia pergi sana, malaikat pun datang sana, ambil kat sana. Jadi dalam soal ajal kita tak tahu bila kita akan mati, dan kita tidak tahu di mana kita akan mati. Ini perkara ghaib yang Allah Subhanahu Wa Taala saja yang mengetahui. Dan ini juga rahmat daripada Allah Taala bagi kita. Kalau kita tahu, susah kita. Kita tahu date of birth and date of death. Apa macam? Birth sini tahun, death sini tahun. Macam mana pun kita tunggu tak sakit kita. Asal aja tengok kalender ini. Rahmat Allah Ta'ala kita tak tahu. Kadang-kadang orang tu bersenang-senang hari ini, besok sampai ajal dia mati. Serah pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kadang-kadang orang tu terlantar sakit berpuluh-puluh tahun belum mati. Itu urusan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan itu rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada hamba-hamba ni. Tahu tarikh lahir, tak tahu tarikh mati. Tapi kadang-kadang orang yang sudah dekat nak mati pun sambut hari lahir. Ini satu penyakit. Umur dah 70 tahun, hari lahir dia ingat, hari mati dia tak ingat. Dah dekat, dia tak ingat tu. Dia ingat birthday. 70 tahun pun birthday, 80 tahun birthday. Allah Israel. Itu kerja malaikat Israel alaihissalam. Dan Ridwan kerjanya menjaga syurga, dan Malik kerjanya menjaga neraka, mengawal neraka, dan Munkar dan Nakir kerjanya menyoal manusia dalam kubur. Ya. Jadi ada lagi dua ya. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Ridwan, Malik, Munkar dan Nakir. Ada lagi dua yang tak tercatat dalam kitab kita ya. Ada Raqib dan ada Atid. Raqib yang menulis kebaikan manusia di sebelah kanan kita, dan Atid yang menulis kejahatan manusia di sebelah kiri kita. Ini yang tugas. Jadi ditambah lagi dua, ada Raqib dan ada Atid. Ini silap dalam capnya barangkali ya. Ini 10 malaikat, pemimpin malaikat yang wajib kita kenali nama mereka satu-satu. Yang tercatat ini ya. Tapi selain dari malaikat yang 10 ni, ada lagi malaikat-malaikat yang lain yang begitu banyak, yang menjaga kita dan mengawal kita. Selain daripada Raqib dan Atid yang di kiri kanan kita ya. Ada malaikat hafazah, ada malaikatur rahmah, dan ada malaikat yang bertugas bawa azab dan sebagainya. Masing-masing menjalankan tugas daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita nampak manusia dalam dunia ni macam-macam tugas yang dia buat, maka malaikat di alam yang tinggi dan di alam yang bawah ini juga ada tugas-tugasnya yang tersendiri. Jadi saya fikir cukup sampai sini, dan kalau ada apa-apa nak tanya, boleh tanya berkenaan dengan malaikat. Selesai perbincangan kita berkenaan dengan malaikat. Ya. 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 Awak sudah yakin 4? Orang beritahu awak, subhanallah, dan yang beritahu itu lebih dari 3 orang. Tawatur, salah awak. Sebab mengatakan ya, masalahnya kalau sekiranya kita sembahyang, kita boleh pegang pendapat kita. Kalau kita rasa 3, kita rasa 4. Tetapi kalau orang yang memberitahu pada kita tu sudah tawatur. Tawatur tu artinya ramai yang beritahu. Takkan yang ramai ni salah awak satu orang betul. Jadi bila sudah tawatur, awak mesti ikut cakap orang. Salah awak. Kalau awak mesti lagi atas tempat sujud, tempat sembahyang, menghadap kiblat, awak tambah lagi satu sujud.
Tak payah takbiratul ihram. Sambung sembahyang awak macam tak ada apa-apa berlaku. 1 rakaat saja, kemudian awak beri sujud sahwi, sunat sujud sahwi. Lepas itu beri salam. Makmum ikut. Tak boleh bangun. Ya, dia duduk. Dia isyarat pada makmum. Apa isyarat lah? Dia tak boleh bangun, dia isyarat. Dan makmum boleh ikut terus. Dia jadi imam duduk. Imam, kalau uzur, dia jadi imam terus dengan duduk dia. Jadi, dia rukuk sambil duduk. Sujud, begitu jugalah. Dia habiskan sembahyang dia duduk. Semua ada khilaf. Apakah makmum berdiri atau imam atau makmum duduk juga. Itu ada khilaf antara ulama. Tapi yang utama, makmum berdiri, imam duduk. Tapi ada setengah ulama mengatakan makmum duduk juga. Walaupun mereka tak uzur. Sebab ada hadis Nabi SAW, dalam hadis Tirmizi ada dia punya riwayat. Kalau imam semayang duduk, taklah kamu semayang duduk, kata Nabi SAW. Ada riwayat. Jadi kalau ada orang buat imamnya duduk dan makmum terus ikut sama duduk, boleh. Tapi kalau ada orang imam duduk, makmum berdiri, pun boleh juga kerana memandangkan imam uzur, makmum tidak uzur. Jadi kedua-duanya boleh. Ada pertanyaan lain. Ada pertanyaan pasal malaikat ke jin ke apa ke? Ya. Masalah apa? Karin ya. Kalau orang itu mendakwa, dia didampingi oleh para wali. Kalau para wali yang mendampingi dia itu wali-wali yang hidup, kita tak kisahlah. Misalnya dia kata saya punya kawan Habib ini, Syekh ini, apa ini, semua kita tahu ni wali-wali. Betul lah, bagus lah. Tapi kalau dia sebut wali-wali yang dah mati, dia bilang saya punya kawan Habib Noh, saya punya kawan Iskandar Shah, saya punya kawan Wali Songo. Ini wali-wali, dia cerita lah nama-nama wali semua sekali, ya, wali. Kita tak boleh terima cakap dia gitu sajalah. Kita diam-diam sudahlah. Kalau kita perlu nak bincang dengan dia, kita bincang. Kalau tak perlu, tak apalah, kau kawan-kawan lah. Aku tak interested dalam perkara ni. Bilang apa dia sedap itu. Sebab ni tak ada dalil. Dan biasanya orang-orang yang baik-baik, orang-orang yang menjadi kawan dengan wali ni, tak ada cerita dengan orang. Bila yang cerita ni ada satu tanda tanya lah, buat apa nak pergi cerita. Sebab awak kalau dapat rahsia-rahsia macam ini, awak cerita dengan orang yang tak tahu perkara tu, menyusahkan diri awak dan menyusahkan orang. Katalah awak ada satu dapat macam-macam rahsia, awak dapat ilmu macam-macam semua. Awak cerita dengan orang yang tak tahu. Dia jadi susah, awak pun susah. Awak nak memahamkan dia belum boleh faham lagi. Kan susah tu. Dan dia pun nak susah, ni apa cerita ni? Cerita aku tak pernah dengar cerita ni ada wali-wali. Jadi kalau dia betul dapat perkara ni, dia tak cerita pada orang. Katalah dia dapat apa-apa ilmu rahsia para awliya. Sebab ada juga perkara-perkara awliya Allah ini yang orang tu dapat jumpa dengan wali dan sebagainya, walaupun dia sudah wali-wali tu dah meninggal. Ni ada ceritanya. Ini semua berdasarkan cerita para awliya. Dan kita tahu para awliya ini dalam cerita-cerita mereka amanah lah. Sebab mereka awliya Allah. Tetapi soalnya sekarang, adakah cerita tu datang dari mereka sendiri atau orang lain yang tak ada kena-mena dengan mereka menceritakan? Sebab ada cerita para wali-wali ni, bukan walinya cerita tau, dia punya kaki-kaki dia cerita. Wali-wali ni ada juga. Ini wali 50-50 lah. Ini bukan 100% wali. Dia patah kaki lah, suruh cerita macam-macam cerita yang ini kita mesti menjaga. Jadi kita tidak diwajibkan percaya hal ini. Kalau dia kata, saya ada qarin baik itu ni, diam-diam sudahlah, awak punya hal lah, saya dengan saya punya hal. Allahuakbar. Tapi qarin malaikat tu memang ada dalam diri kita kerana hadis Nabi SAW. Malaikat dan syaitan. Ini tengok keadaan. Ya, apa lagi? Sebagai apa? Corong saja. Inilah cerita orang yang menurun ni kan. Misalnya bila dia menurun, orang yang tak tahu cakap Jawa boleh cakap Jawa, orang yang tak tahu cakap Arab boleh cakap Arab. Kalau wali yang datang, wali perempuan, suara dia tukar suara perempuan. Dan ini pun saya tak dapat nak pastikan ini macam mana cerita, dan saya punya ilmu tak sampai.
Nak kita bohong, kadang-kadang orang kata betul dia cakap. Dia tak tahu cakap Arab tapi dia cakap dengan fasih. Saya tak pernah dengar ni segitu. Saya tak pernah dengar mengalami dia. Dengar segitu orang dia. Dia orang apa? Orang Melayu tapi turun pada dia wali Jawa, dia cakap Jawa pun kami hebat lagi. Ini wallahu alam, kita tak tahulah. Tapi kalau saya punya kesimpulan, saya kata ni yang turun jin. Kena jin yang tahu cakap Jawa lah dia. Jin pun boleh cakap Jawa, jin boleh cakap Arab. Jin. Pada saya ambil kesimpulan satu, jin bukan wali. Tapi dia orang tak mau cakap jin. Pasal apa? Bila jin ni nanti orang takutlah. Bila dia kata saya menurun jin, ada dengar orang bila dengar jin saya bagi baik tahu. Tapi kalau dia kata ini wali keramat, lembut sikit, sedap, orang pun dengar. Tapi kebanyakannya yang turun ni semua jin. Itulah sebab kalau saya tidak akui itu yang datang roh. Itu satu masalah lah. Roh dia di mana? Ya. Dan boleh ke roh orang-orang suci masuk pada setengah-setengah orang yang kita nampak dia tu terjal betul orang tak betul. Tapi tahu-tahu dia bilang ni wali masuk kat dia. Senang ke ni wali nak masuk pada orang yang apa? Background dia satu macam, orang tak betul, orang apa semua sekali. Jadi kita tak terima lah itu. Tapi kalau jin, boleh lah. Kalau jin, siapa pun dia boleh masuk. Dan dia suka nak masuk-masuk perkara ni. Yang pertama sekali kalau jin kafir, dia paling suka pasal dia nak menyesatkan orang. Alhamdulillah. Jadi kita kira, pada saya lah kesimpulannya jin. Walaupun mereka mengaku itu wali. Tapi sampai terang bukti yang wali betul, baru kita terima. Sebab dalil-dalil menunjukkan jin itu terang, nyata. Jin boleh masuk dan meresap. Amma wali ni kalau dia sudah sampai ke alam yang tinggi, dia tak mau pergi masuk ini tempat-tempat yang kotor. Dia pergi alam begitu bagus, pergi apa, menyusahkan diri masuk kat sini buat apa. Dia dalam masa hidupnya dia nak meninggikan dia punya roh sampai ke tempat yang begitu suci. Tahu-tahu dah sampai sana balik kat sini. Tak ada, saya tak fikirlah. Wallahu a'lam. Yang sebenarnya cakap pasal roh ni kita tak sambil bincang. Pasal apa? Tuhan dah kata, "Qul ruhu min amri Rabbi." Soal roh tu urusan Tuhan. Serah pada Allah. Oleh sebab itu kita boleh tolak ini banyak. Kalau kita nak tolak. Ya. Sama juga. Mana yang menurun tu, itulah cerita. Orang kan ada mendaki, awak menurun. Buat apa? Kita naik. Mendaki. Ini bukan bahasa menurun lagi. Semua menurun. Bila menurun tu ceritanya macam inilah. Orang itulah kita tengok orang yang buat tu ya. Kadang-kadang macam dia silat atau macam kuda kepang, makan kaca, makan itu, makan ini, semua masuk dalam bahagian. Malaikat tak makan. Nak makan kaca pula lagi. Apa cerita? Bukan. Diberi nama jin, masjid jin, kerana dikata di situ peristiwa beberapa orang jin beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan masjid tu jin yang beda. Dan ada orang kita takut nak sembahyang kat masjid. Saya ni bilang semua masjid penuh dengan jin. Tidak. Namanya masjid jin. Sebab ada satu peristiwa bila Nabi sallallahu alaihi wasallam nak berjalan, Nabi dengan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, kalau tak silap saya, sahabat Nabi. Sampai di situlah Allah Ta'ala mewahyukan pada Nabi, ini ada segulungan jin nak beriman denganmu. Jadi, Nabi pergi ke satu kawasan, kemudian Abdullah bin Mas'ud, Nabi kata kau tunggu kat sini, dan Nabi buat satu bulatan pasir, buat garis. Engkau jangan keluar daripada ini, kata Nabi pada Abdullah bin Mas'ud. Kau jangan keluar, kau tunggu sini, aku nak pergi sana. Jangan keluar. Jadi Nabi pergilah ke kawasan tanah lapang. Di situlah berimannya segulungan jin. Ada setengah mengatakan itulah riwayat dalam Al-Quran, suratul jin itu tadi. Jadi Nabi pergi sana, Abdullah bin Mas'ud ke sini. Dia tak keluar daripada garis yang dibuat oleh Rasulullah SAW. Kemudian Nabi balik. Bila Nabi balik, Nabi tanya,
Apa kau dengar nampak apa-apa? Dia kata saya tak nampak apa-apa, tapi saya dengar keliling saya bukan main bising. Macam orang cakap riuh. Keliling Abdullah bin Mas'ud. Rupanya ni jin-jin ada keliling dia, tapi mereka tak boleh masuk itu garisan. Garisan. Nabi kata, kalau kau keluar, dia orang bawa lari kau tak ke mana. Kalau Abdullah bin Mas'ud keluar, dia dibawa, diculik, dibawa. Baguslah kau tak keluar, kata Nabi Muhammad SAW. Jadi, bila dia orang dah balik. Jadi, kawasan tu katanya, dia nak masjid jin. Habis ada lagi masjid kucing. Kucing mana apa? Ada masjid kucing lagi. Itu pun ada cerita juga. Ada kucing di situ bagi pajak. Allahualam. Itu nama. Saint Gabriel, Saint Michael, Mikael. Gabriel Jibril. Memang itu dia. Perkataan ini lah. Cuma mereka pakai itu sebagai nama manusia. Ya. Tapi kita orang Islam tak pernah ada Encik Jibril, Encik Mikael, Encik apa tak ada. Tapi boleh, kalau tak pakai boleh. Ya. Tuan Haji Jibril misalnya. Tak salah. Tak salah. Cuma tak biasa orang pakai. Michael tu Mikael. Semua dia punya slang saja. Boleh. Sebab itu semua nama hamba Allah. Tapi Malik ada. Penjaga neraka. Ridwan ada. Penjaga surga. Mungkin nakir orang tak berani pakai nama. Jadi nama malaikat yang kita pakai apa? Malik, Ridwan. Dua tu. Mungkin nakir, rakib, antib. Tak ada. Jarang. Jibril, Mikael, Israel lagi. Orang takut nak pakai nama. Pakai nama siapa nama Israel, orang tak nak dia datang.